Hai semua, welcome back to my channel. Hari ini Ayu kongsikan satu resepi Chinese street food yang sangat famous, iaitu ayam goreng belacan atau in Hokkien we call it Belacan K. Jom kita tengok bahan apa yang kita perlukan. 6 ketul kepak ayam, tepung ubi kayu, 2 sudu besar belacan yang dibakar, 1 sudu teh serbuk cili, 1 sudu teh Chinese 5 spice, 1 sudu teh lada sula, 1 sudu besar tepung jagung, 1 sudu besar sos tiram, 1 sudu teh gula. Jom kita start. Okey, mula-mula sekali kita nak perak ayam. Kita masukkan ayam dalam bekas yang bersih. Kita masukkan pula belacan, gula, serbuk cili, Chinese 5 spice, pepper ataupun lada sula, sos tiram, dan akhir sekali tepung jagung. Sekarang kita gaulkan sampai rata. Okey. Kita boleh marinate ayam ni, kita perak ayam ni berapa lama yang kita suka. Lagi lama lagi baik, lagi sedap. Okey, kalau tak cukup masa kita boleh proceed untuk goreng. So kita salutkan keseluruhan kulit ayam dengan tepung ubi kayu. Salutkan macam yang saya tunjukkan. Kita continue the process sampai habis ayam tu. Okey, sementara Ayu salut tepung untuk semua ayam ni, Ayu nak explain sikit kat mana kita boleh beli Chinese 5 spice. Okey, Ayu rasa ramai yang tak tahu kat mana boleh beli Chinese 5 spice kan. So korang actually boleh beli Chinese 5 spice ni dekat supermarket, dekat kedai runcit, ataupun kalau korang nak yang homemade, okey, akan datang, Ayu akan buat satu video macam mana nak buat Chinese 5 spice yang homemade. Okey. Okey, sekarang kita sambung salut ayam ni sampai habis. Lepas tu kita kena rehatkan ayam ni supaya tepung tu dia serap dekat ayam sepenuhnya. Okey, bila dia dah serap dekat ayam sepenuhnya, nanti minyak yang kita guna untuk menggoreng tu, kita goreng, dia tak akan kotak. Okey. Sekarang kita panaskan minyak. Ayu guna chopstick untuk test suhu dia. Okey, kalau korang tengok ada bubble dekat sekeliling chopstick tu, bermakna dah okey dah, untuk dah bolehlah untuk kita menggoreng. Okey, sekarang kita masukkan ayam. Okey, macam biasa kita goreng je. Kita masukkan semua ayam kat dalam tu. Kita goreng sampai dia masak sepenuhnya. Okey, lepas berapa minit kita goreng tadi, so kita sekarang boleh alihkan bahagian ayam yang tak terkena minyak. So kita terbalikkan dia supaya ayam ni masak sama rata. Okey, dia dapat digoreng dengan sempurna lah.
sekarang tengok ayam tu dah nampak garing, warna pun dah macam coklat golden brown macam tu. Sekarang dah masak sepenuhnya, kita boleh angkat ayam ni. Okey, kita guna penapis untuk kita tapis lebihan minyak lah, supaya ayam tu taklah berminyak sangat kan nanti kita nak makan. So kita angkat, kita tapis dulu minyak dia, lepas tu kita boleh plating. Ni dia ayam goreng belacan kita dah pun siap. Okey, ni lah Chinese street food yang sangat famous tu tau. Korang mesti cuba. Okey, jangan lupa follow Ayu dekat Facebook, Instagram, YouTube, dan jangan lupa subscribe nah. Thank you for watching.